Rasulullah. Saya pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya Parlimen B096 Kuala Selangor dengan ini memaklumkan telah menerima kertas penambahan calon daripada 4 orang calon. Yang pertama, Muhammad Syed bin Rosli, pukul 9.05 pagi daripada Parti Pejuang. Yang kedua, Tengku Zafrul bin Tengku Abdul Aziz, 9.09 pagi daripada Barisan Nasional. Yang ketiga, Muhammad Nur bin Muhammad Sahar, pukul 9.13 pagi daripada Perikatan Nasional. Yang keempat, Zulkifli bin Ahmad, pukul 9.19 pagi daripada Pakatan Harapan. Seperti yang dijangkakan adalah persaingan empat negeri dan insyaAllah kita harapkan doakanlah supaya Barisan Nasional dapat merapas kembali pada kursi Parlimen 099. Yang utama kita adalah kita hendak mendengar, menghayati dan menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi oleh masyarakat. Saya tidak pandang sesiapa pun terlalu hebat atau pandang rendah kepada sesiapa pun. Kita ada empat calon dan saya mengambil serius semuanya. Ya, jangan kita pandang hanya kepada nama, kepada jawatan. Yang lebih penting orang mahu tahu, kalau dia menang, apakah dia akan berkhidmat? Seperti mana Dr. Zul. Itu yang menjadi cakap-cakap sekarang ini. Ya, dan inilah kekuatan yang ada pada kami, sebab kami adalah penyandang.